So kali ni aku nak tunjuk kat korang macam mana cara nak masak daging masak rempap. So jom tengok cara nak buat daging masak rempap ni. Nak cari kayu, nak cari kayu. Nak cari kayu, nak cari kayu. So ni sekarang ni nak buat apa nama ni? Sardin. Kat sardin eh? Sardin ayam brand. Tengok. Oh ni beli kat mana? Dia dekat Jepun, beli kat Ion. Oh ada jual? Ada. Pak ni, cukup Jepun. Oh, kat Ion biasa semua ada? Halal, mana halal? Halal? Halal Cakim. Oh ni daripada Malaysia ni eh? Bawang besar, bawang putih, cili. Bawang besar, bawang putih? Suka hati lah, tak bawa banyak. Yang terakhir ya. Ikut suka lah ya. Nak sedap, nak banyak bawang, tak banyak bawang. Tak nak letak bawang pun boleh. Sedap ke letak bawang? Ada je orang tak letak bawang. Kalau tak makan bawang, dia tak suka makan bawang, tak ada, tak ada salah. Bawang dah okey dah? Dia sampai dia kuning-kuningan tu? Tak kot. So boleh taruh kaya jas adin eh? Tak, taruh semua. Ini cara siapa ya? Cara saya ya. Oh, ciri-ciri di rumah ya? Tak boleh masuk dulu? Masak ni cukup tak? Aku tanya cukup tak? Cukup lah, cukup. Kau gunakan dua tin eh? Tambah air. Tambah air? Kat dalam tin ni. Kita kocok-kocok-kocok. Bukan dah air. Adalah sikit je. Tak ada banyak. Dah okey ni ya? Simple je. Simple. Masakan camping lah kata. Garam cukup rasa. Dah okey rasa. Boleh? Boleh lah. Okey dah. Boleh makan lah. Okay. Telur dah siap. Telur, air ni telur dadar eh? Telur dadar. Sardin. Butin. Masak putih. Okey, beres. Okey, so cara nak buat daging masak rempap ni sebenarnya senang ya. Barang-barang ini perlukan aku gunakan daging. Daging yang telah diiris ni. Dan gunakan daun punya eh. Mula letakkan minyak. Daging. Kemudian masukkan daun kunyit. Daun kunyit ni leraikan dia. Nampak macam kering eh. Tambah sikit minyak. Tambahkan garam. Kita tutup sekejap. Okay, so dah siap dah daging masak rempap. Selamat mencuba. Okay, so sekarang aku nak rasa daging masak rempap ni. Simple je. Ada daun kunyit. So ada daging yang ni kincang ni. Untuk garam. Bismillahirrahmanirrahim. Daging masak rempap. Bismillahirrahmanirrahim. Sedap. So makanan ni memang sesuai kalau makan untuk nak bercamping. Ni pun dah malam dah ni. So aku akan bermalam dekat Tanuki ni. Aku try ni pula ikan sardin, telur dengan timun. Bismillahirrahmanirrahim. Sedap. Makan sambil tengok pemandangan tasik. Kat belakang tu gunung Fuji.
tapi sekarang ni macam tak berapa nampak sebab ditutupi dengan awan. Okay guys, thanks for watching. So aku akan tunjukkan lagi video tentang masakan-masakan camping ataupun apa-apa saja berkenaan dengan camping. So jangan lupa subscribe, like dengan share. So terima kasih. Jan eh.